Yes, speak up memang champion. Yuhu. Hai, assalamualaikum semua. Selamat morning and good pagi guys. Okey, jam sekarang 6:42 minit pagi. Okay lah, ini macam biasa rutin pergi kerja sempena PKP 3.0. Hari ini bersama dengan si warna biru ni belalang tempur. Acah-acah belalang tempur konon. Kita tengok lah apa yang ada time pergi kerja ni. Mana tahu kan ada motor lain boleh lah jadi rival. Bukan nak mencari siapa hebat, sekadar suka-suka saja. Alright, tapi sebelum tu jangan lupa, jangan lupa like, comment and subscribe. Okay. Okay, jalan agak lengang hari ni. Ni. Ya, pasal ramai yang tak boleh bekerja lagi sempena PKP 3.0. So apa tadi nama motor ni? Belalang tempur. Hai. Nak bertempur konon dengan Honda Wave tak lepas. Biasalah, rider pun dah 4 series. Kan? Itu bukan zaman-zaman bujang lu. Okeylah guys, layan dulu video ni. Harap korang enjoy and layan. Ambil lap dulu. Jaga. Oh, siapa kata tayar 70-90 tak boleh buat lap? Tapi lap gitu je lah. Tak ada orang pun, sorang-sorang je gayanya. So far maintain bawa dalam 110, 102 lebih sikit lah, dekat 13 kadang-kadang. Takkan nak kedarap sampai 16 ke apa kan. Luar lah minyak. Lagipun LCV1 nya meter ni bukannya betul. Kalau lentok sampai tarik sampai 16, 17 tu, alahai. Padahal kat GPS berapa? Baru 12. Meter dia ringan sangat. Alright, dah nak sampai SJR. Tapi SJR sini okey. Paling kuat polis dengan rela je. So, pagi ni jalan terus je. Slow down sikit, hormat sikit. Kan tu? Alright, sekarang dekat Sempang Padang Penawar. Biasa area jalan ni memang banyak rival ni. Sebelah ni ada Kawasaki. Besar sangat. Okey, ada baik suku. Ayan. Geng-geng pergi kerja. Abah-abah pergi kerja. Yeehoo. Belakang ada RS. Laju no. Serambu badak je. Yes, pick up memang champion. Yuhuu. Tak boleh lah awak 250. Kita 135 je. Ayan, race badan tegak. Wai suku motong. Abang bomba. Lakar kereta tak? Eci lah. Traffic light lagi. Alright, ada Y suku Y16 Kawasaki. Dia kejar bomba-bomba ni dulu.
itu dia Y16 memotong dengan serabu badak yang sebelah tangan. Semakin jauh kena tinggal. Woohoo. Wow, nak kejar Maya. Depan ada LCRS. Ah, LC lagi. Okeylah geng, di bateri pun dah nak kong. Video sampai di sini saja. Jangan lupa like, share dan subscribe. Ingat COVID, ingat mati. See you guys on next video. Bye bye. Assalamualaikum.